Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya Siti Aisyah Muhammad Rafi daripada Fakulti Pengajian Islam, Universiti Islam Antarabangsa Tuan Kosit Sirajuddin akan mengemukakan beberapa iaitu uh, di uh, dalam konsep taruhan, iaitu satu perincian terhadap prinsip dan juga aplikasi dalam masyarakat. Tak dapat bagi masa untuk pertanyaan. Apa ada kendala? Oh, saya dah, apa buta nak tak next? Ah, jadi dah, jadi dah. Baiklah. Eh sekarang eh kita akan pergi kepada pengenalan Tabarru' Aid. Tabarru' Aid ni merupakan Uh, salah satu pemberian su uh, secara sukarela iaitu dalam konsep ataupun dalam erti lain adalah atiyah ataupun nihlah. Jadi dalam uh, sudut term uh, terminologi ia merupakan pemberian secara sukarela tanpa mengharapkan uh, balasan ataupun ia hanyalah berasaskan niat dan ikhlas untuk memperoleh keredaan Allah Subhanahu Wa Taala seperti yang termaktub dalam surah An-Nisa ayat keempat iaitu kemudian jika kamu menyerahkan kepada mereka sebagai daripada maskawin itu dengan senang hati mak Maka. uh, makanlah uh, ambillah pemberian itu baiklah sekarang kita pergi kepada pernyataan masalah jadi Penyataan masalah uh, di sini saya bahagikan kepada tiga iaitu kita ingin melihat daripada dimensi fiqh dalam konsep tabarruat serta prinsip pelaksanaannya bentuk-bentuk tabarruat dan juga fleksibiliti fiqh Islam dalam menyesuaikan diri dengan keperluan masyarakat kontemporari. Daripada sudut persoalan kajian, uh, kita ingin mengkaji apakah konsep tabarru'at ataupun serta prinsip macam mana kita nak melaksanakan dia. Yang kedua adalah bagaimana kita nak mengenal pasti bentuk-bentuk tabarru'at itu. dan uh, yang ketiga, kita ingin mengkaji fleksibiliti fik dalam Islam dalam menyesuaikan diri dengan keperluan masyarakat kontemporari. Jadi, uh, objektif kajian saya jadi, objektif kajian saya adalah memahami dimensi fit dalam konsep baruat serta prinsip pelaksanaannya. Yang kedua, kita ingin mengenali bentuk-bentuk tabarua'at. Dan yang ketiga, memahami fleksibiliti uh, fit Islam dalam menyesuaikan diri uh, mengikut keperluan masyarakat pada masa kini. Jadi, uh, saya ada menggunakan beberapa um, metodologi kualiti kualitatif uh, iaitu menganalisis dokumen ataupun teks iaitu dengan mengkaji dalil-dalil daripada Al-Quran seperti surah An-Nisa ayat keempat tadi dan surah Al-Baqarah ayat ke-275 serta pandangan ulama' mengenai konsep tabar tabaruan itu sendiri. Jadi yang kedua kajian ini berbentuk deskriptif iaitu menghuraikan rukun, syarat serta bentuk-bentuk tabaruan dalam konsep tradisional dan juga moden. Dan yang terakhir adalah menganalisis konsep kontemporari iaitu kita menilai aplikasi prinsip uh, al-ittizam bil tabarru' dalam instrumen keuangan moden seperti takaful dan juga crowdfunding. Jadi uh, untuk sorotan literatur saya, uh, saya menggunakan uh, asas syarat iaitu penggunaan dalil nihla. Seperti yang uh, saya kata dalil nihla ni dia membawa erti kepada pemberian yang senang hati. Jadi antara elemen asas yang saya guna adalah uh, kita uh, kita mengetahui apakah rukun dan juga syarat bagi uh, tabaruan itu. Jadi kita lihat kepada rukun uh, ruka rukun ruka rukun uh, rukun rukun jadi uh, antara rukun-rukun tabarruat ad adalah yang pertama mutabarik iaitu mutabarik ini adalah uh, si pemberi uh, tabarruat ad itu adalah atau, ataupun pemberi. Uh, jadi uh, mereka ni adalah seorang yang layak menguruskan hartanya. Jadi mereka perlulah mempunyai ahliyah iaitu ahliyah ini adalah mereka yang mempunyai kelayakan iaitu seperti mereka yang balil dan juga berakal. Yang kedua adalah uh, mutabari mutabarak lahu iaitu penerima penerima tabarak tu, tersebut iaitu seseorang yang layak dia boleh menerima uh, hadiah tu ataupun uh, apa yang ingin diberi oleh pemberi tadi. Jadi contohnya penerima boleh jadikan uh, dia boleh jadi individu ataupun sesuatu or, uh, organisasi tersebut. Dan yang ketiga adalah mutabarak bih iaitu harta yang bernilai dan boleh dipindah milik. Uh, dia mesti lah mal ataupun mal mutakawin iaitu barang yang iaitu barang yang boleh di uh, dalam syarak dia bukan uh, mal ghairu mutakawin yang seperti arak ataupun barang-barang yang haram dan yang terakhir daripada sudut uh, rukun adalah sirah iaitu lafaz. Adanya tawaran ijab dan kabul uh, dari ijab daripada uh, ijab dan kabul daripada penerima dan pemberi yang menunjukkan kerelaan hati mereka. Dan daripada dalam konteks sirah ni tak semestinya dalam bentuk lisan. Kalau dalam aplikasi masa kini dia boleh jadi kita tekan butang bayar ataupun pesumbang uh, kita boleh lihat perkara ini dalam uh, bila kita buka takaful ataupun online takaful ataupun perbankan. Okey. Yang seterusnya adalah dapatan kajian saya. Jadi dapatan kajian saya adalah uh, menghasilkan beberapa uh, dapatan utama berkaitan dengan aplikasi tabarruat dalam uh, konsep model ini. Jadi saya pecahkan uh, tabarruat yang pertama dalam bentuk tradisional dan juga uh, daripada aspek uh, contemporary iaitu pada masa kini. Jadi, mari kita tengok bentuk-bentuk tabaruan pada masa uh, pada masa yang lama ataupun tradisional. Jadi, yang pertama adalah hibah. Hibah ini adalah pemberi uh, hak milik secara sukarela daripada satu pihak kepada pihak yang lain atas dasar kasih sayang contohnya uh, ayah memberikan sebuah rumah kepada anaknya sempena perkahwinan atau uh, sempena hadiah perkahwinan kepada anaknya jadi uh, yang kedua adalah wakaf Wakaf adalah mengasingkan harta aa, seperti tanah atau bangunan supaya tidak boleh dijual ataupun diwarisi namun manfaat ini boleh digunakan untuk tujuan aa, kebajikan. Contohnya mewakafkan sebidang tanah untuk pembinaan masjid ataupun pusat tahfiz. Dan yang ketiga adalah wasiat. Wasiat ini umumnya kita mengetahui ikram atau pemberian harta yang dilakukan uh, semasa hidup tetapi pemindahan serah milik je hanya boleh dilakukan selepas pematian kematian pemberi jadi uh, kita mengetahui bahawa uh, wasiat ini uh, kita tidak boleh wariskan kepada uh, waris kita kerana waris kita mendapat bahagian fardu uh, maka kita boleh bagi kadar maksimum wasiat adalah 1/3 kepada mereka yang bukan waris kita dan yang ketiga yang keempat adalah uh, Kod hasan Kod hasan ini adalah memberi pinjaman wang tanpa mengenakan cas uh, tambahan atau faedah pinjaman dia uh, pinjaman ni hanya perlu memulangkan jumlah yang kita pinjam sahaja. Contohnya kalau kita pinjam duit kepada rakan kita seribu uh, ringgit maka kita uh, mereka yang meminjam tu akan pulangkan kepada kita seribu uh, 1000 ringgit tanpa ada uh, tanpa ada unsur riba ataupun tak ada unsur uh, kita kena bayar bunga kepada mereka. Dan yang terakhir adalah aria. Aria ini adalah membenarkan orang lain Uh, menggunakan barang milik kita ataupun manfaat milik kita tanpa mengenakan bayaran dan barang itu akan dipulangkan semula kepada kita. Contoh ringkas yang saya boleh utarakan adalah seperti uh, jika seseorang meminjamkan kereta kepada kita dan kita hanya berikan pinjam tanpa kita mengenakan bayaran dan kereta itu akan dipulangkan semula kepada kita. Jadi itu daripada sudut pandang uh, tradisional. Jadi sekarang kita masuk kepada sudut pandang kontemporari iaitu sistem takaful. Jadi macam mana sistem takaful ni? Uh, sistem takaful ni dia menggunakan prinsip al-iktizam bil al tabaruk iaitu sebagai asas utama di mana Berserta serta menyumbang secara sukarela ke dalam dana tabaruk iaitu tabaruk fund yang saling membantu ta'awun jika ditimpa musibah. Contohnya kita membayar RM10 pada takaful pada tiap-tiap bulan dan kemudian jika kita ditimpa musibah maka takaful boleh memberikan semula apa yang kita carum pada dia untuk Uh, untuk mendanai ataupun untuk membantu kita apabila kita ditimpa musibah. Yang seterusnya adalah uh, wakaf tunai dan wakaf digital. Lots tunai dan wakaf digital ni merupakan satu inovasi yang boleh uh, kita mengumpulkan dana dengan um, secara konsisten ataupun kita kumpulkan dana sikit-sikit sikit kemudian kita boleh bantu kepada orang lain. So ini merupakan uh, teknologi pada masa kini yang kita lakukan uh, pembayaran macam pembayaran online sahaja. Dan seterusnya adalah crowdfunding Islamik. Crowdfunding Islamik Rukhani Islami merupakan pendanaan, uh, merupakan adalah salah satu kaedah mengumpul dana atau modal bagi satu projek uh, perniagaan, misi kebajikan daripada orang ramai ataupun orang awam dalam jumlah yang kecil melalui platform internet ataupun laman, laman web. Contoh mudah yang kita dapat uh, fikir adalah uh, apabila uh, Bantuan misi ke Gaza Jadi mereka ada Influencer-influencer yang akan uh, Dia akan bagi satu link Okay uh, sekarang ni kita akan bagi misi Bantuan ke Gaza dan ada limitation Dia bagi berapa ribu Ataupun berapa juta yang mereka Ingin bantu. Jadi orang ramai boleh Ramai-ramai uh, untuk Menyumbang dekat mereka Menggunakan laman web yang mereka sediakan Ah, uh, macam tu. Jadi uh, hukum asal ataupun majoriti ulama mengatakan bahawa hukumnya adalah harus dan dibolehkan. Ini kerana uh, ia adalah manifesti moden iaitu kita menggunakan konsep ta'awun iaitu wa ta'awanu ala birri wa taqwa dan tolong menolonglah kamu dalam mengerjakan kebajikan dan takwa. Jadi um, uh, dia merupakan, dia mempunyai ciri-ciri Ataupun dia mempunyai kita Dia memenuhi kriteria Iaitu projek Mohon maaf cik, kami ingin mengingatkan yeah. semula Bahawa tempoh pembentangan antara uh, 5 hingga 7 minit saja Thank you Okay, baik uh, Ada lagi satu slide je Okay, okay. Uh, yang, ke, yang pertama adalah memenuhi kriteria Iaitu projek ia bentuk, ia boleh halal. Ia bukan judi, arak ataupun aktiviti haram. Ia tak ada unsur riba dan juga, dia, dia juga adalah transpar uh, transparent iaitu pendermaan tahu ke mana wang mereka uh, disalurkan. Dan yang terakhir hikmah. Hikmah seperti kita tahu uh, dia boleh bagi memupuk sikap akhlak mulia, kestabilan sosial dan memperkukuhkan juga ekonomi Islam sebab kita membantu Islam sesama Islam. Jadi sebagai kesimpulan, tabarruat merupakan asas penting dalam fitmu amalat Islam yang menekankan pemberian secara sukarela ikhlas untuk membantu sosial dan ekonomi umat sejajar dengan konsep ta'awun. Sekian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.